Aduh, menggigil kepala lutut. Cepat. Oh. Iyalah, tengok bawah. Ada kembang. Ah, curah. Minum air, berehat sebentar. Kita berjalan nak pergi tengok pemandangan. Pemandangan. Ush, lubang apa tu? Oh, itu. Entah. Ke bawah. Asun untuk turun. Dah tengah hari dah.
pulang. Oh. Allah. Cuba tengok ni. Ni bukit. Berpeluh. Wow. Aduh, menggigil kepala lutut. Tunggu. Bomba. Akar kayu macam tangga. Dah. Kita nak pergi tengok ada kolam yang berdekatan. Tengok atas. Cantiknya. Ini kolam. Dah sampai. Yeah.